Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel Dapur Mak Iman. Okey, hari ni Mak nak ajar cara buat telur bistik. Okey. Selamat mencuba. Okey, ni bahan-bahan untuk kita buat telur bistik ya. 3 biji telur ayam. Sayur campur. 1 biji bawang besar yang dah siap dipotong dan juga 2 ulas bawang putih. Isi ayam bahagian dada ya. Kita potong dadu. Paste cili. Kalau tak ada paste ni boleh guna apa tu? Cili pu. Guna dalam 2 sudu sahaja. 2 sudu besar ya. Sedikit lada hitam, garam, 1 sudu sos tiram, 3 sudu cili sos, sos cili dan juga 3 sudu sos tomato. Okey, mula-mula kita masukkan bawang besar tu sedikit je dalam telur kita. Kemudian kita masukkan isi ayam. Isi ayam pun letak sedikit je dalam ni. Kemudian masukkan lada hitam dan sedikit garam. Garam ni letak sedikit je, tak perlu banyak. Macam tu. Dan kita kacau. Bagi dia sepati. Okey, cara dia mula-mula kita hidupkan api. Kemudian panaskan sedikit minyak. Okey, kita sekatakan. Macam tu. Panaskan minyak. Okey, ni telur kita tadi. Dalam telur ni ada bawang besar, isi ayam, lada hitam dan juga sedikit garam. Okey, kita masukkan ke dalam kuali. Jadi kita palingkan telur ni. Nampak tak? Okey, kita klik. Nampak macam tu je. Dia. Tunggu dia betul-betul masak ke? Tunggu dia betul-betul masak dua-dua belah bahagian. Kita pun nampak macam dah masak. Okay, kita boleh tutup api. Kemudian kita letakkan di atas pinggan. Cantiknya. Nampak? Kemudian kita nak buat untuk inti yang ditabur kat atas tu pula. Mula-mula kita masukkan sedikit minyak. Okey, panaskan api. Okey, minyak kita pun dah panas tu. Jadi kita masukkan bawang putih dan bawang merah tadi ke dalam kuali. Okay, kemudian kita masukkan paste cili kita ke dalam kuali. Dan sos cili, sos tomato dan juga sos tiram. Turunlah semua dan kita kacau. Kemudian masukkan isi ayam tadi. Dan sayur campur ke dalam kuali kita. Campak-campak aja. Okay,
Okey, kita masak ya sehingga ayam kita masak dan juga sayur ni agak lembut sikit. Kita tak perlu tambah air ya, sebab terlebih stik ni bahagian isi atas dia ni memang kita nak kena pekat macam ni. Okey, nampak ayam kita macam dah nak masak tu. Kemudian kita masukkan sedikit garam. Okey, dah siap. Jadi kita boleh padamkan api. Okey, kemudian kita ambil telur yang kita goreng tadi. Kita ambil bahan-bahan yang ni, kita curah je di atas. Dah siap. Macam tu je telur bistik. Inilah namanya telur bistik. Sedapnya.